Coba view lah. Thank you.
Minta dua, dia datang, minta kamu nak bagi dua. Kepalakan nak bagi FBB. Nanti tak bagi orang kong dia. Nanti dia bawa lagi. Nanti dia bawa lah. Tak saya dengan setinggi ini, saya minta supaya pengapit, kita jangan ikut pace datu je, itu dengan pace dan si. Jangan laju-laju. Jangan si slow, jadi kita biar, hello. Hello, kalau api ingatkan pengapit dengan ni, jangan laju sebab transisi ada. Tapi transisi tak terkejar nanti laju sangat. Okey, aku tak pakai. Alright. Ada. Tak ada. Dah boleh. Boleh. Dah. Okey. Apa saya tak cukup dah. Sama lah. Lalu amin tu kau buat apa? Jangan nak keluar. Nak keluar kan?
mengumumkan ketibaan yang berbahagia untuk Muhammad bin Haji Ibrahim dan istri Datin Rashidah binti Abdul Rahman masuk ke dewan. Silakan duduk.
pemakaman komponen kompang yang mengelilingi yang berbahagia Datuk tadi dijemput dari Redha Hijrah, pertubuhan amal rumah anak yatim dan Hidayah Al-Hijrah. Gemalai kumpul melentuk diranting, tempua bicara irama syahdu, mempelai tersenyum, duduk bersanding, hati gembira, madah bersatu. Hadirin yang terhormati sekalian, bagi merestui serta memberkati lagi majlis kita dan meraihkan kedua mempelai pada hari ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput Encik Abdul Rashid bin Abdul Aziz untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Moga baginya selepas besar nanti kehidupan yang penuh gembira, ceria dan bahagia, serta dikurniakan dengan kesihatan berpanjangan, kesejahteraan, keselamatan dan ketenangan buatnya dan seluruh kaum keluarganya. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kurniakanlah kepadanya dengan ganjaran pahala, syafaat dan keredaan atas segala jasa dan pengorbanan yang telah beliau curahkan sepanjang bergelar sebagai Ketua Hakim Syar'i di MSW ini. Kau limpahkanlah rahmat dan berkat-Mu sebagai ganjaran kepada semangat juang yang tidak pernah mengenal berhenti putus asa di dalam memikul tanggungjawab sebagai pendidik, pemimpin yang sentiasa berusaha mengembang tenaga, idea dan kepakaran demi kecemerlangan bangsa dan agama khususnya. Hanya Engkau yang lebih mengetahui betapa banyak jasa, bakti, khidmat dan sumbangan, bantuan dan pertolongan sama ada dari segi tenaga, masa, idea maupun harta benda yang telah ditabuhkan oleh beliau kepada MSWP ini. Mudah-mudahan dengan segala jasa, pengorbanan dan semangat beliau menjadi pendorong untuk kami meneruskan perjuangan sebagai seorang yang masih dalam perkhidmatan ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadilah kami yang masih dalam perkhidmatan ini agar meneruskan tugas-tugas dengan cemerlang dan berkualiti demi memajukan agama bangsa dan negara. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dih tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahrudan wa la mahruma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan ini sebagai satu perhimpunan yang dirahmati dan perpisahan kami pula selepas ini sebagai satu perpisahan yang diberkati dan dilindungi. Dan janganlah Engkau jadikan pada diri ini dan mereka yang bersama kami dalam kebinasaan dan menyekikan kami dari beroleh rahmat-Mu. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha. Waj'al hayatana hayatan thayyibah. Aminatan mutma'innah. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamu 'ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Abdul Rashid bin Abdul Aziz di atas bacaan doa itu tadi. Hadirin dan hadirat yang terhormat sekalian,
Bagi memeriahkan lagi majlis, marilah sama-sama kita hayati deklamasi puisi yang akan disampaikan oleh Yang Arif Tuan Ahmad bin Lakim. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya jemput partner saya, Puan Safira. Tak ada rehearsal semalam, tapi kenalah, ya, kena bersedia bila-bila rehearsal dengan pasangan lain. Tapi hari ini pasangan lain yang datang. Tak apa, saya still bawa seorang je. Terima kasih Musil. Saya ucapkan terima kasih kepada Pihak Bersedia yang memberi kepercayaan kepada kami. Dan saya mengambil sedikit masa, kurang satu minit, untuk mengucapkan tahniah dan syabas kepada sahabat saya, mantan Ketua Tim Syari'i Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan, Datuk Haji Muhammad bin Ibrahim. Saya sebenarnya, walaupun baru lakukan diri di sini pada 18 September, jadi lebih kurang 3 bulan saja bersama. Tapi sebelum ini saya dah lama kenal dengan beliau semasa kami mengambil kursus Daij, Diploma di Universiti Islaman Datuk Negara Bangsa. Kami adalah batch kedua, kumpulan kedua di ketika itu. Jadi lepas itu kami berpisah. Tapi baru 3 bulan jumpa balik. Jadi saya tak tahulah puisi yang saya hasilkan ini menyelami perasaan beliau ataupun tidak. Saya cuba masuk ke dalam jiwa beliau. Saya baru cipta 2 hari lepas. Jadi saya pun orang sahabat kata masih kabur-kabur lah. Jadi tidak hafal lagi di puisi 2 hari lepas. Tapi insyaAllah dengan bantuan Safira mungkin insyaAllah puisi ini kami cubalah usahakan yang lebih baik. Malam biasa tak ada kan gini, semua lancar biasa. Tok Mi memang duduk belakang tu. Tok Mi memang duduk belakang tu. Pecah ke? Hindari tangan melangkah ampuh dan pukul. Angin berbunga dan berdaun mengenai selambai, menyaksikan kelahiran seorang insan, membina peradaban dunia kerahman. Akan mengendal kembalan awan dan bahagi tidak segelora lautan kehidupan. Hari Kamis 9 Januari 1958 di Penangkap. Tarikh keramat lahirnya seorang sahabat untuk sahabat, melontarkan kalung azimat permata dunia. Pernah menjadi panglima dalam kalangan tahkiman, satu wadah satu pengorbanan di medan perjuangan. Memimpin kami warga terakhir matinya, warga Mahkamah Syariah sudah. Bukan air mata, tidak perlu mengenang perasaan hati.
kerana perpisahan adalah perjuangan. Pejuang tidak pernah bernokta, tiada sempadan persaraan memisahkan persimpangan perjalanan. Persaraan adalah permulaan tanggal 2018. Kenaplah berkat usiamu 60 tahun, masih gagah berdiri menghibur hati, masih gagah perkasa berjuang untuk negara, masih melangkah ada prinsip syariah, masih tegas memberi air bernas. Tidak pernah merasa tergugat, perjuanganmu pasti subur bersemai, kerana syariah asas keadilan adalah tinta emas terpahat atas kertas, meniti di bibir warga syariah. Perpisahan bukan air mata, lukisan wajah dan sebuah gandum sentiasa mewarnai kehidupan warga. Keindahan nama dan akhlaknya adalah keikhlasan dan hikmatnya, persis seindah namanya, Datuk Muhammad bin Ibrahim. Justru perpisahan bukan air mata, perpisahan adalah perjuangan. Semoga karya hikmat ini semakin diberkati Allah selamanya. Terima kasih. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, tepukan gemuruh kepada Yang Arif Muhammad Al-Najib dan Tuan Syakirana, juga kepada Dr. Haji Wajihan, Guru Utama Perkuluan Silakayong Pertanian Antara Bangsa, dan juga Tommy. Beliau merupakan pengasas yang mengembangkan silat di Persada Antara Bangsa dan juga Eropah pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang diraikan Yang Berbahagia Datuk Muhammad bin Haji Ibrahim, Yang Berbahagia Tan Sri Syeikh Ghazali bin Abdul Rahman, Penasihat Perundangan Syariah Jabatan Peguam Negara, Yang Arif Datuk Yusof Musa, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah, Yang Arif Tuan Haji Sa'arani bin Ismail, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah, Yang Arif Datuk Muhammad Syukur bin Syabuddin, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah, Yang Berbahagia Datuk Aziz bin Cik Yaakob, Pegawai Agama Istana Negara, Yang Berbahagia Datuk Haji Paimuzi bin Yahya, Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, Yang Berbahagia Datuk Abdul Walid bin Hassan, Pakar Rujuk Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, Yang Berbahagia Tuan Haji Ibrahim bin Deris, Pengarah Jabatan Pendakwaan Syariah Wilayah Persekutuan, Yang Berbahagia Tuan Haji Muhammad Abdul Karim bin Wahab, Imbalan Ketua Pengarah Syariah Jabatan Bantuan Guaman, Yang Berbahagia Datuk Zainul Rijal bin Abu Bakar, Presiden Persatuan Peguam Muslim Malaysia, Yang Berbahagia Tuan Musa Awang, Presiden Persatuan Peguam Syariah Malaysia, Yang Berbahagia Tuan Muhammad Yusra bin Burhan Nurdin, Timbalan Presiden Persatuan Pegawai Syariah Malaysia, Pegawai-Pegawai Kanan Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, Pegawai-Pegawai Kanan Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan, seterusnya. Hadirin dan hadirat yang dihormati Allah sekalian, selamat datang ke majlis semekar kasih sekalung budi sempena persaraan yang diraikan Yang Berbahagia Datuk Muhammad bin Haji Ibrahim.
Pagi yang indah, penuh ceria, hari yang berbahagia, penuh bermakna, kita bawakan kepada anda Majlis Semekar Kasih Sekalu Budi sempena persaraan yang diraikan Yang Berbahagia Datuk Muhammad bin Haji Ibrahim yang merupakan mantan Ketua Hakim Syar'i Mahkamah Syariah Wilayah Kepada Sepertuan. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, bersyukur kita kehadirat Ilahi kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama di pagi yang indah ini bagi menjayakan Majlis Persaraan Yang Berbahagia Datuk Muhammad bin Haji Ibrahim. Semoga majlis ini bertambah ceria, penuh gemilang dan membawa makna kepada kita semua. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, majlis pada hari ini diteruskan dengan ucapan yang akan disampaikan oleh Yang Arif Tuan Haji Nasir bin Abdul Aziz, Hakim Mahkamah Tinggi Syariah. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Yang Arif Datuk Haji Abdul Rahman, Yang Arif Datuk Haji Abdul Rahman,
meluangkan masa untuk menghadirkan diri ke majlis pagi ini. Sesungguhnya dari kajian yang ma'arif itu bagi kita semuanya untuk tentang kemestian membuktikan perhatian yang saya perhatikan kepada mata masyarakat. Ya, ya. Ucapan terima kasih tak terhingga pula saya bersama pihak pengadur kedudukan kepada insan yang dirahmikan pada hari ini, iaitu yang berakhir Datuk Muhammad bin Ibrahim, atas kesediaan dan berminum dan memenuhi undangan daripada kami di majlis sengkar kasih sejahtera ini. Kami juga rasa cukup tertuah kerana kenangan yang berbahagia dan pada hari ini turut mengalami cita-cita yang berada Datuk Yang Syikah dekat belakang dan cucu dia. Izinkan saya untuk membacakan serangkap penting sikap saya dulu sebagai cawas. Bagi yang tenang bermain seni, kenangan lalu kekal sekali kasih sekali mungkin. Di majlis indah yang berbahagia Datuk Muhammad bin Ibrahim tanggal 16 Julai 1989 pastinya akan berkasihkan dan berkaitan di rumah kita. Dan ini merupakan tahun beliau menurunkan perkhidmatan dan masyarakat beliau setelah. Yang mana pada ketika itu yang berkaitan di Datuk mengikut tanggungjawab sebagai pendakta dan seterusnya sebagai tutup pendakta sehingga pertengahan 1989. Dengan latar belakang pengalaman yang kuat seperti yang kita kira di Mahdi Masyarakat dari 17 Mac 2014 Raja Datuk Muhammad Ibrahim telah terikat kepercayaan untuk menggalas jabatan Ketua Hakim Syafi'i di Mahkamah Syariah Kedah Setuan. Dan sebelum ini dia jawatan sebagai Ketua Hakim Syafi'i di Mahkamah Syariah Melaka selama lebih kurang 11 tahun. Tidak dapat dinafikan jawatan ini merupakan satu jawatan yang besar untuk semua. Namun itu tuhi sekali saya percaya dan pernah yakin bahawa yang berbagi Datuk telah melaksanakan tugas ini dengan cemerlang sekali. Yang amat arif Datuk dan merangkitkan suyu arif Datuk, Ketua dan Ketua yang sesekian. Sepanjang tempoh pengantaran yang merangkit Datuk selaku Ketua Hakim Syafi'i Mahkamah Syariah Negeri Setuan, beliau telah banyak mengembangkan kehidupan bakti terhadap kemajuan perkembangan pembangunan Mahkamah Syariah, yang mana yang merangkit Datuk telah terlibat secara langsung dalam mengembangkan idea dan bimbing dan memantau pelaksanaan program-program dan membaikkan sistem penerbangan untuk Mahkamah Syariah Negeri Setuan. Dengan kembali sepanjang tempoh pimpinan yang berbagi Datuk pada tahun 2014 hingga tahun 2017 berbagai pencapaian di pimpinan terbayar telah berjaya di Mahkamah Syariah ini. Antaranya pelaksanaan konferensi SIPA kes terbuka iaitu SIKIT bermula pada bulan Mac 2016 untuk parlimen yang hadir. Persediaan program SIKIT ini telah disempurnakan dengan berbagai meja pemerintah dan kesejahteraan yang lebih baru iaitu Menteri di Jabatan Perdana Menteri pada 5 Mei 2016. Pertiti program SIKI ini adalah kebutuhan sebarkan kes-kes terpulang pada tahun 2015 ke bawah dan direnovasi sebanyak 3,466 kes kesemuanya. Itu dalam tempoh 3 tahun. Saya difahamkan bahawa sehingga November 2017, Mahkamah Syariah ini telah berjaya menyelesaikan 98% iaitu mewakili sebanyak 3,466 kes. Saya itu pada tahun 2016 Mahkamah Syariah Negeri Setuan turut melaksanakan program Key Focus Activity itu pada SUK di mana menurut program ini tempoh masa pengeluaran perintah bersih telah berjaya dikurangkan dari 14 hari kepada 1 jam sahaja bermula dari paket 1 jam sahaja SUK yang akan hafir situ perintah bersih dikurangkan. Ketika itu program CFA SUK ini telah diangkat sebagai program atau projek perkutuan inovasi dan kreatif Mahkamah Syariah dan telah mengenai anugerah emas dan johan di dalam program bersih pertandingan termasuk mewakili JPN Majlis Persada Inovasi Angkatan Awam yang berlangsung di MIT Singapura. Program KFA juga turut dilaksanakan pada tahun 2017 di mana mahkamah ini telah menyasarkan 3 projek KFA iaitu pemerkasaan kaunter Mahkamah Syariah, deposit rayuan dan sebutan kes seluruh persekutuan segagal pada hari yang sama bagi seluruh diadakan. Saya fahamkan bahawa projek KFA ini berhubung pemerkasaan kaunter telah mula dilaksanakan pada bulan Oktober 2017 sementara pelaksanaan terkait dengan program yang juga telah mula berkuasa pada November 2017. Seterusnya, KPA melibatkan session group iaitu mempercepatkan sebutan kes bagi kes group yang gagal dan kurang daripada 30 minit sahaja juga telah dilaksanakan pada 1 Oktober 2017. Hasilnya, 31 Disember 2017
9 ke 10 yang gagal berjumpa sebutan pada hari yang sama sebab masih sekalian. Pada 2 Mei 2017, ada salaman yang telah dilanjut telah diadakan mini convention di IIT dan masyarakat persatuan anugerah inovasi bagi mengakhiriskan IIT kreatif supaya inovasi di kalangan warga tuju maka masyarakat. Sampai kejayaan mencapai dipusatkan di IIT pada tahun 2019. Pada tahun 2017, mahkamah ini turut tidak ketinggalan menghantar kepada KIT terbaik yang dinamakan sebagai Johan yang menganugerahi inovasi dalam mini convention tersebut. Beberapa seri pertandingan yang diajukan oleh ITC dan Menteri Jabatan dalam usaha untuk tingkatkan mutu perkhidmatan pelanggan tetapi meringankan bebanan kos yang perlu ditanggung pelanggan dalam penyediaan ini, maka masyarakat juga telah menunjukkan model UPI Yosu tahun 2016. Lihat kepada pencapaian dengan pencapaian yang saya jadi terbatas jelas menunjukkan kekuatan dan kekuatan yang terbatas. Dalam memimpin kota kecil mahkamah ini untuk memorak langkah sedaktif yang menghasilkan berbagai inovasi dan pembaharuan bagi meningkatkan sistem penumpang dan pemasaran sekiranya dengan hasil pencapaian. Jamaah Ibatu yang berbahagia dan suinya Arif Tutatu Tuan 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 kejayaan mahkamah ini di bawah pimpinan yang amat dan berbahagia Datuk tidak berhenti setakat itu saja. Hari ini dapat dilihat di mana pada tahun 2014 Mahkamah Syariah dan Setuan telah berjaya dianugerahkan kerapan 4 juta kepada Anugerah Kecemerlangan Pengurusan Kewangan atau Indeks Accountability tahun 2014. Di Jabatan Perdana Menteri yang dianugerahkan pada 2 Disember 2014. Mahkamah Syariah beserta juga tertutup memperolehi pencapaian sebenar proyek haziran ini SPK pada tahun 2015 dan tahun 2016. Disamping itu pada tahun 2015, Mahkamah Syariah Malaysia telah berjaya mencapai 100% sasaran kredit prestasi utama atau KPI ini iaitu penyelesaian 100% kes bukan dalam dari 2 tahun. Pada tahun 2016 juga KPI ini telah menyasarkan penyelesaian 100% kes sementara lebih 2 tahun. Saya dimahamkan Mahkamah Syariah Malaysia telah berjaya mencapai menyelesaikan 100% kes yang telah disediakan. Manakala pada tahun 2017 juga, Mahkamah Syariah Malaysia telah dipertanggungjawabkan untuk melaksanakan 2 prestasi itu KPI, yaitu KPI Menteri dan KPI Menteri. KPI Menteri menyasarkan laporan 100% penyelesaian KISMA yang didaftarkan tahun 2017. Dan saya dimahamkan bahawa 5 Januari 2018 sebanyak 870 kes pada 900% kes telah diselesaikan. Kalau berjaya diselesaikan, ini bermakna peratusan selesai dalam sekolah 85% dan telah pun memiliki sasaran yang terakhir. Jika ada diberi pula, menyasarkan penyelesaian 80% kes kecuaian yang lebih 2 tahun kepada masyarakat. Sehingga 5 Januari 2018, mahkamah ini telah berjaya mencapai peratusan lebih sasaran yang terapkan iaitu 89% bagi penyelesaian tertentu kes kepada tertentu kes yang terapkan. Yang Arif Datuk di bahagian atas sini, yang Arif Datuk Ketua di depan dengan sekian. Kenal kenal yang air di laut, sangkan kodik untuk ketentu. Hati yang terkenal di mulut menyebut, budi yang baik, rasa dan saya percaya, kita semua pernah berpisah dengan yang pernah kita Datuk. Akan ingat bagaimana yang kita sentiasa bersedia pada bila-bila masa sahaja untuk menggunakan bantuan yang dikhidmatkan. Pribadi yang berbagi Datuk dengan amalkan kebukaan dalam hubungan dengan semua pihak dan sedia untuk berbincang satu rumah keluar padang menjadikan beliau mudah didekati dan disenangi oleh berbagai orang. Kejayaan pencapaian yang berbagi Datuk dengan perkat usaha doa dan tawakal kepada Allah ini wajar menjadikan contoh dan teladan supaya kita semua dapat memberikan tempatan terbaik kepada stakeholder dan pelanggan seterusnya meningkatkan lagi kualiti perkhidmatan awam secara keseluruhan. Setiap kebaikan yang ditinggalkan kuasa dia akan menurut semangat kepada kita semua. Sehubungan dengan itu, saya mewakili semua warga kerja Mahkamah Syariah Persekutuan mengambil peluang ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk atas lima parti yang telah diberikan sebagai kekuatan yang Datuk di Mahkamah Syariah Persekutuan. Semoga ianya diganjari dengan kebaikan ini nantinya. Sehari dengan Sabtu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu barang siapa menyimpan seorang kebaikan maka dia menempatkan jalan
semua juga ucapkan selamat berjaya dan selamat penuh alam keserahan kepada Yang Maha Kuasa. Kita mendoakan semoga Yang Berbakti Datuk, Berbakti Datin, sekeluarga sentiasa dilimpahi keberkatan dan kesihatan serta kebahagiaan di dunia dan akhirat. Raut wajah penuh ketenangan, tidak tertanam kasih. Biasa tetap akan dengan bunyi jua tetap bersama. Dalam kemaafan kami berikan, semoga kemesraan terus berpanjangan. Yang diberi harap diharapkan, semoga berdoa. Yang hari itu, yang berada dan semua, waktu berdoa banyak kasihan. Pada waktu jaga ini, saya sekali lagi berkata itu, mengatakan sedikit penghargaan untuk terima kasih. Yang hari itu, bikin yang berakhir, dan juga mantan. Terakhirlah tadi Syekh Tadali bin Najib Al-Rahman dan juga mantan Ketua Habib Syekh Yang Arif Tadi Datuk Haji Mahkamah Arif Syekhan Syekh Yang Tidak Hormat Kesemua Tadi Tadi di atas Kesemua Tadi dengan tidak lupa ucapan tanya kasih saya kepada pihak manusia dan yang memasukkan sebuah tempat mengubahkan diri hasil yang tenaga dan menjayakan majlis sebagai pasti sekali lagi mohon maaf dapat sebarang kekurangan dalam pemerintahan Haji Sekolah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Terima kasih diucapkan kepada Yang Arif Tuan Haji Nasir bin Abdul Aziz di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Hadirin dan hadirat yang terhormat sekalian, seterusnya majlis diteruskan lagi dengan ucapan yang akan disampaikan oleh Yang Ma'arif Datuk Mufiuddin bin Ibrahim, Ketua Pengarah Merangkap Ketua Hakim Syar'i Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Gambar saya tadi, tak tahu gambar saya ada, keluar dari gambar saya. Gambar pakai sokong.
naik tu. Terus ya, warga kerja Mahkamah Syariah Abdullah Sultan yang dikasihi dan dihormati sekalian. Pertama sekali, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnia dan izinnya kita dapat sama-sama berkumpul pada pagi ini. Itu nikmat yang paling besar. Walaupun mengikut perancangan hari ini ada 4 program ini. Pembicaraan kes rayuan di TK4 ini, Datuk, tak jadi juga. Kemudian menghadiri perhimpunan di Tongi Dakar, tak jadi juga. Yang jadi di JKSM tadi melancarkan akrab dan kesini, alhamdulillah. Kita dapat sama-sama pagi ini dalam majlis untuk meraihkan persaraan yang berakhir Dato' Muhammad bin Ibrahim, mantan Ketua Hakim Syarie Wilayah Persekutuan. Dan terima kasih juga kepada pihak Rusia kerana menyebut saya untuk memberikan sedikit atau sepatah dua kata dalam majlis yang penuh bermakna pada pagi ini. Saya dapat merasakan pagi ini suasananya agak lain daripada seperti biasa. Ada yang begitu, ada yang begini, mungkin ada yang nak menangis dan sebagainya. Tapi tak payahlah kita panjang-panjangkan itu. Dan ini semua tidak lain hanyalah kerana persaraan Datuk Mat, saya lebih biasa panggil dengan Datuk Mat. Hari ini pakai baju kuning dengan tajak yang dikasihi oleh warga, semua warga Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ini. Yang berbahagia, Tan Sri, Datuk-Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, Datuk Muhammad bin Ibrahim memang tidak dinafikan seorang yang terkenal di kalangan pengamal undang-undang syariah di Malaysia, khususnya di wilayah Persekutuan. Beliau seorang yang berdedikasi dalam melakukan tugasan harian. Persaraan beliau ini sedikit sebanyak akan memberi kesan dalam dunia kehakiman syariah di Malaysia ini. Saya percaya bahawa khidmat bakti beliau tidak akan terhenti setakat ini. Berbekalkan ilmu dan pengalaman yang luas, banyak usaha-usaha yang beliau boleh laksanakan demi agama, bangsa dan negara. Dan saya tidak berhajat untuk memanjangkan ucapan, cuma dalam kesempatan ini saya bagi pihak JKSM ataupun Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia selaku Ketua Perkhidmatan mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih atas segala jasa, kerjasama, pengorbanan dan khidmat bakti yang telah diberikan oleh Yang Berbahagia Datuk sepanjang tempoh perkhidmatan beliau. Tentunya jasa bakti dan segala budi yang dicurahkan selama ini akan kekal terpahat dalam lipatan sejarah dan akan menjadi kenang-kenangan sampai bila-bila Datuk. Dan saya dan juga seluruh warga kerja Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia mohon maaf banyak-banyak seandainya terdapat salah silap dan keterlambatan kata dan sebagainya. Dan pesanan saya, Datuk kena jaga kesihatan. Sebagai seorang rakan kepada Datuk Mat, saya ingin mengucapkan selamat bersara. Kehidupan mesti diteruskan. Masa yang terlalu, yang telah berlalu memang menyimpan banyak kenangan, namun itu bukan alasan untuk terus melangkah ke hadapan. Saya berdoa semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan kepada Datuk untuk
menempuh kehidupan yang datang. Dan saya ulang sekali lagi, ya, jagalah kesehatan, ya, untuk terus beramal. Dan saya doakan semoga Yang Pidato maju jaya dalam apa dua bidang yang akan ditempuhi selepas ini. Sekian saja, minta maaf kalau ada kekurangan, kesilapan, keteladuran. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Ma'arif Dato' Muhyiddin bin Ibrahim di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Tinggi sungguh pohon kuini, dililit pepaku bersulam semalu, melepaskan dirimu di saat ini, basahlah kami meratap pilu. Tiap pertemuan pasti ada perpisahan, itu adat, itu lumrah yang sering terjadi. Begitulah rentetan perjalanan dalam kehidupan, walau sukar untuk ditelan, namun kaki tetap mengorak langkah selagi hayat dikandung badan. Majlis diteruskan lagi dengan video tribute yang ditujukan khusus buat yang diraikan yang berbahagia Datuk Muhammad bin Haji Ibrahim. Majlis mempersembahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Datuk. Saya Muhammad Khairul Nizam bin Kasim, selaku Ketua Belaka Mahkamah Syariah Bila Tuan, mewakili keseluruhan warga yang bersyarupi sempena persaraan yang amat itu, ingin merakamkan ucapan selamat bersara dan selamat maju jaya kepada Yang Amat Datuk. Kami juga mendoakan semoga Yang Amat Datuk kekal dalam kesihatan yang baik dan mendapat kejayaan dalam setiap apa yang Yang Amat Datuk usahakan. Seterusnya, kami warga yang bersyarupi pastinya akan merindui sentuhan kepimpinan Datuk. Sejujurnya banyak pencapaian-pencapaian yang telah kita sama-sama gapai sepanjang kepimpinan Datuk di MSWP. Antara yang signifikan adalah pelaksanaan program sifat kes tertunggak di Mahkamah Syariah Bina Persekutuan, di mana objektifnya adalah untuk mensifatkan kes-kes tertunggak di MSWP menjelang 2019. Selain itu, kita juga telah berjaya mengurangkan tempoh pengeluaran perintah bersih dalam kes suluh daripada sebelum ini dalam tempoh 14 hari kepada hanya 1 jam sahaja. Dan projek ini telah pun mendapat pengiktirafan melalui pertandingan-pertandingan yang kita sertai, iaitu di peringkat KIK di JPM dan juga KIK di MPC. Tidak lupa juga, tentu bukan sahaja menitik beratkan soal pekerjaan, soal melaksanakan tugas-tugas yang diamanahkan, tetapi Datuk juga menitikberatkan soal integriti dan juga sasiah pada pekerja di MSWP. Buktinya Datuk telah berjaya merealisasikan kewujudan sebuah kod badminton di kompleks MSWP ini yang dinamakan sempena nama beliau, iaitu Muhammad Ibrahim Badminton Arena yang terletak di Bintang 4 MSWB. MSWB juga merupakan satu nama yang disegani dan dihormati oleh rakan dan lawan, khususnya di peringkat Sukan Mahkamah Syariah seluruh Malaysia. Sebenarnya terlalu banyak jasa dan sumbangan Datuk di Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan. Semoga Allah SWT mengajarinya dengan kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Saya rasa ucapan saya dah terlalu panjang, cukuplah setakat itu. Kami ada persembahan khusus untuk Datuk yang dinamakan sebagai tak apalah, tak ada nama. Dan terima kasih. Saksikan. Come on,
Sunder. Sisa cintaku hanya untukmu. Selamat besar Datuk Belagi, insyaAllah. Saya mohon maaf, juga saya juga mohon maaf kepada Datuk seandainya saya dalam melaksanakan apa-apa kesalahan kepada Datuk minta Datuk berhati dengan tempoh di mata saya sikat. Saya ucapkan Datuk selamat bersegera Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Datuk. Kami warga Mahkamah Rendah Syariah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur mengucapkan selamat maju jaya kepada Yang Berbahagia Datuk Haji Muhammad Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya mari Datuk, kami mengharapkan ribuan terima kasih di atas perkhidmatannya Amin Harim Datuk kerana telah menentu lagi mahkamah syariah yang tidak bersentuan dan sebanyak perkhidmatan tersebut.
kami sangat menghargai dan juga ucapkan ribuan terima kasih di atas sumbangan bapa yang amat. Kami juga ucapkan selamat bersara kepada yang amat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah terhadap si anak lelaki misi ketua pembunuh jangan berani kami menunjuk ada bukan memberi kata dalam puji hanya budi dalam ingatan buat kenangan sepanjang hayat raut wajah damai dan tenang dia terkadang kasih jasa baktimu tetap dikenal budi baikmu tetap disanjung. Salam perpisahan dan kemaafan kami warga MSW Putra Jaya Wajah Mahari Datu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili badan kebajikan agama masyarakat dan selamat bersama wilayah Gowati. Jadi apa?
benda tu nak cakap ni. Tapi ingin mengucapkan kepada Datuk, terima kasih di atas tunjuk dia Datuk kepada kami selama ni. Banyak kenangan kami dengan Datuk. InsyaAllah, banyak umur, banyak rezeki. Kita akan jumpa lagi Datuk. Selamat bersara dan berehat Datuk. Jumpa lagi Datuk. Sekalian, kain berlipat dalam istana, pakaian putri Raja Kayangan, sepatah nasihat kami terima, secubit budi jadi kenangan. Gunung Daik bercabang dua, pohon bidara di simpang empat, budi baik dikenang juga, selawat bicara pun bakar semangat. Kini tibalah waktu yang dinanti-nantikan, iaitu ucapan yang diraikan yang berbahagia Datuk Muhammad bin Haji Ibrahim. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Yang Berbahagia Datuk untuk menyampaikan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abba, yang saya hormati pengacara majlis, saudara dan saudari, khususnya yang amat arif Datuk Haji Mahyudin bin Ibrahim, Ketua Pengarah merangkap Ketua Hakim Syar'i Jabatan Kehakiman Syar'i Malaysia, yang berbahagia Tan Sri Syekh Ghazali bin Abdul Rahman, Penasihat Perundangan Syar'iah Jabatan Peguam Negara, yang arif Datuk Haji Yusuf bin Musa, Hakim Mahkamah Rawian Syar'iah Jabatan Kehakiman Syar'i Malaysia, yang arif Tuan Haji Syarani bin Ismail, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, yang arif Datuk Muhammad Syukur bin Sabudin, Hakim Mahkamah Rayuan Syariah
Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Yang berbahagia, sahabat saya yang lama, Dato' Aziz bin Cik Yaakob, iaitu pegawai agama Islam Istana Negara. Yang berbahagia, Dato' Tan Muzi bin Yahya, kawan lama saya juga, sejak berkhidmat di di Pusat Islam Islamic Center. Yang berbahagia, Dato' Haji Puan Muzi bin Yahya, iaitu Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam Kuala Persekutuan. Yang berbahagia, Dato' Abdul Walid bin Abu Hassan, sahabat saya, Pakar Rojok Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia. Yang berbahagia, Tuan Haji Ibrahim bin Idris, Pengarah Jabatan Pendakwaan Syariah Kuala Persekutuan. Yang berbahagia, Tuan Haji Muhammad Abdul Karim bin Wahab, Timbalan Ketua Pengarah Syariah Jabatan Bantuan Kewangan Malaysia. Yang berbahagia, Dato' Zainul Rijal bin Abu Bakar, sahabat saya juga yang lama, Presiden Persatuan Pegawai Muslim Malaysia. Dan bagi dia juga yang berbahagia, Tuan Musa Awang, Presiden Persatuan Pegawai Syariah Malaysia. Yang berbahagia, Tuan Haji Muhammad Yusro bin Burhan Nurdin, Timbalan Presiden Persatuan Pegawai Syariah Malaysia, Pegawai Kanan Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia, Pegawai Kanan Mahkamah Syariah Kuala Persekutuan, saudara dan saudari yang saya hormati sekalian. Pada pagi ini saya rasa lain pada yang lain. Sungguh meriah, sungguh gemilang, terbilang dan sungguh terkejut apabila mereka telah menyambut saya begitu rasmi. Biasanya dalam satu jabatan biasanya sambut begitu-begitu saja. Tapi dengan kompang, dengan sidak, dengan kursi, dengan semuanya, tanya kepada Mahkamah Syariah Persekutuan, meraihkan yang segitu yang terbaik bagi saya. Alhamdulillah, dimuliakan segala dengan mengatur masa, syukur setinggi-tinggi kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan limpah dan izin rahmat dan kurnianya telah diberikan kesihatan dan kekuatan kepada kita semua untuk berada di Dewan Mahkamah Syariah Persekutuan ini. Marilah kita sama-sama merendah diri tawaduk kepada kekuasaan dan keagungan Allah Subhanahu Wataala. Salawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Secara pribadi, saya hanya berterima kasih kepada pihak jabatan kerana telah mengadakan majlis khas untuk saya, majlis semekal kasih sekalung budi yang diadakan oleh pihak penganjur terhadap saya pada hari ini merupakan penghargaan yang amat tinggi dan bernilai. Itu satu penghargaan yang amat bermakna dalam hidup saya. Saya juga berasa terharu dengan kehadiran Yang Amat Arif Datuk Mahyuddin bin Ibrahim dan yang berbahagia Tan Sri Syekh Tuku saya daripada mula-mula berkhidmat di Mahkamah Syariah sampai hari ini. Yang Arif, Datuk-Datuk, tetamu-tamu kehormat, sahabat saya, tuan-puan warga kerja Mahkamah Syariah, tuan-tuan yang banyak membantu dan menyokong saya dalam proses memberikan sentuhan kepimpinan dan urusan yang tepat kerana sebuah organisasi yang disegani Mahkamah Syariah Persekutuan ini perlu kepada kepimpinan yang progresif. Yang Arif, Datuk-Datuk yang berbahagia, Tan Sri, Yang Arif, Yang Arif, Datuk-Datuk serta tuan-tuan dan puan sekalian, sepanjang tempoh 33 tahun iaitu bermula 1984 sehingga 2017, saya berkhidmat sebagai penjawat awam khususnya di dalam bidang kehakiman syariah. Saya telah melalui berbagai pengalaman perkhidmatan yang begitu menarik walaupun cabaran-cabaran yang muncul memerlukan saya membuat keputusan dan pertimbangan yang saksama sejajar dengan segala kehendak kerajaan serta pada akhirnya membawa manfaat kepada Mahkamah Syariah Persekutuan. Jadi sepanjang tahun, selama saya berkhidmat 33 tahun ini, di mana saya yang paling seronok
ialah apabila Tan Sri Syekh sendiri pada masa itu menjadi kadi besar atau ketua hakim di Wilayah Setuan Bangunan Seriaman, memilih judul saya yang saya sertakan bersama dengan syariah asas keadilan. Akhirnya Tan Sri Syekh menerima syariah asas keadilan di Wilayah Setuan pada ketika itu. Tetapi akhirnya saya difahamkan dan dikuatkan bahawa syariah asas keadilan dijadikan satu asas yang seluruh mahkamah syariah seluruh Malaysia. Jadi saya berterima kasih kepada Tan Sri Syekh yang telah memilih jodoh syariah asas keadilan dan dijadikan dasar kepada jabatan di KSM dan seluruh mahkamah syariah bersetuan. Tuan-tuan, umpan semasa saya berkhidmat di bawah Tan Sri Syekh bersama dengan Puan Muzi Yaakob, Pak Aziz Yaakob. Masa itu saya di Pusat Islam sebagai pegawai riset di bawah seorang ketua, Rahmat. Jadi pada masa itu riset diperlukan dan saya sempat menghabiskan riset, kursus riset saya selama 3 bulan di Intan. Jadi manfaat itu saya gunakan untuk saya membuat keputusan. Dan semasa saya di Melaka, dan Sri Syekh telah mentransfer saya ke Melaka dan memberi nasihat yang amat berguna sekali. Jadi panduannya adalah syariah juga, iaitu asasnya Quran dan Sunnah. Jangan lari pada itu. Kalau siapa lari pada itu, tunjukkan bahawa dia telah terkeluar daripada syariah asas. Dan saya nak maklumkan di sini maknanya ini amanah daripada Rasulullah SAW semasa saya bermimpi dengannya. Dia mengatakan kepada saya, masa itu saya dalam keadaan kebingungan, kis-kis yang banyak. Dia kata kepada saya, berpeganglah kepada Al-Quran dan Sunnah. Jadi saya nasihat kepada tuan-tuan, berpeganglah kepada Al-Quran dan Sunnah, jangan tinggal. Itu asas keadilan. Yang kedua, yang ketiga, saya merasakan bahawa ada duka cita saya. Saya telah difitnah. Begitu dengan rakan-rakan saya difitnah. Sampai tahap itu duka cita saya. Tapi Allah Maha Melihat. Allah mengetahui dan Nabi mengetahui bahawa saya difitnah. Begitu dahsyat sekali. Sehingga kan saya menerima nasihat daripada Tan Sri Syekh Ghazali supaya bersabar. Kesabaran itu amat penting bagi kita. Memang orang yang memfitnah, ada yang di akhirat nanti akan terima pada kalau sekali dia tidak mohon maaf kepada saya dan sahabat saya. Saya merasakan duka cita di saat-saat saya nak menghabiskan perkhidmatan, tiba-tiba ada pertuduhan di Israel. Tetapi akhirnya Israel menggugurkan tuduhan tersebut kerana tidak ada punca dan tidak ada dasar yang telah dilakukan. Itu duka cita saya. Dan suka cita yang saya apabila saya menerima jawatan ini sebagai ketua hakim, saya pun tak sangka. Tapi benarlah seorang Tok Guru semasa saya masih kecil lagi di pondok Haji Husin Seberang Penang, dia melihat saya ketika itu umur 7 tahun. Dan apabila ayah saya bawa kepadanya melaluinya, dia kata, betul sungguh budak dia itu. Memang betul, memang betul-betul sampai menjadi ketua hakim. Saya tidak sangka-sangka. Tapi walau bagaimanapun, saya walaupun dah besar, tetapi saya yakin dan saya percaya bahawa seperti mana Tan Sri Syekh berkata, rezeki di tangan, bukan rezeki di tangan orang. Tapi sekarang ini saya telah membuat satu kerja-kerja sampingan, iaitu projek-projek harta karun. Baru saya pergi ke Labuan, ditapan kepada satu
Saya bicara kes tidak buat yang bapak kes yang 35 kes. Satu hari selesai. Orang tua dengan pengalaman tu yang amat penting. Dan kita selesai dan saya jumpa untuk guru Haji Hafaz. Jadi itulah projek kami bersama Datuk Bakar Ahmad. Jadi kami akan teruskan akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Tapi yang penting adalah ilmu. Ilmu mesti dicari. Dan saya pun masih lagi mencari ilmu dan saya sekarang ni berguru dengan Datuk Bakar Haji Ahmad. Jadi orang kata kat saya kata nampak muda. Memang muda lah. Pertama pakai tongkok atau kolok ni pula. Nak rasa Raja Melaka, sekarang ni kosong. Nak ditirah pun saya juga takut polis akam. Kena saya baik polis tak ada tadi. Pistol pun saya dah bawa lah. Jauh sekali. Tugas dan tanggungjawab Mahkamah Syariah pada akhir tahun ini dilihat semakin berat dan mencabar. Maklumat kes-kes yang berlaku di Mahkamah Syariah amat mudah diceroboh serta disebar luas melalui medium yang tidak sepatutnya walaupun kadang-kadang belum dipastikan kesahihannya. Hal-hal sebegini perlu diambil perhatian kerana ianya boleh mendatangkan tokmah terhadap Mahkamah Syariah dan institusi kehakiman syariah secara keseluruhannya. Justru saya suka mengingatkan kepada semua pegawai dan kekangan Mahkamah Syariah yang bersekutuan supaya sentiasa menerapkan nilai-nilai murni dan berintegriti dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab sebagai pejabat awam serta sentiasa berhemah terutamanya ketika berurusan dengan orang awam. Besar harapan saya agar Mahkamah Syariah bersekutuan dapat meneruskan kecemerlangan dalam menyampaikan perkhidmatan kepada masyarakat Islam. Sehubungan dengan itu, suka untuk saya menekankan bahawa hakim-hakim yang di Mahkamah Syariah bersekutuan khususnya agar lebih berhati-hati dan perlu konsisten serta berpegang teguh dengan prinsip keadilan dalam semua kes yang dikendalikan terutamanya kes-kes yang profil tinggi yang biasanya menjadi tumpuan kepada pihak beda. Dan saya dipahamkan ada orang atas bawah pada Mahkamah Syariah. Dia kata kes Mahkamah Syariah ini lambat. Lambat buat keputusan. Tapi saya kata yang berkata itu pulang pada diri sendiri kembali. Yang lambat dia bukan kita. Maksudnya untuk melantik hakim-hakim mahkamah. Maksudnya perlukan satu proses. Dan proses ini perlukan para perhatian kepada Majlis Agama Islam. Khususnya kepada yang dipertuan agung. Jadi saya merasakan bahawa mereka-mereka yang komplain tak puas hati, mereka melihat di seluruh luar. Cuba saya datang ke Mahkamah Syariah. Apa yang berlaku yang kita buat? Macam kes yang baru ni, maknanya orang, ada orang besar-besar yang tidak puas hati. Tapi kepuasan, ketidakpuasan hati itu berdasarkan kepada mirip kes. Kerana apa? Kes anak-anak telah kita jalankan sebenarnya. Kita telah membuat hakim mahkamah tinggi yang oleh Ustaz Nasir telah memberikan orang yang enggan menjerah anak, kita denda dulu. Ni kismal. Takkan kita nak